Halo semua, kembali dalam satu episode dalam Super Suria. Tapi saya tukar sikit hari ni. Terlalu banyak makan coklat agaknya. So, jangan makan coklat banyak. Okay, let's go. Kita masuk sini sebab kita punya apa ni? Kita punya objektif adalah search for curious Arthur. Let's go masuk dalam. Nampaknya dia ada kat situ saja. Tak ada apa. Item ke apa. Let's go, masuk terus. Open. Artorius! ゴーマに精霊、ずいぶん風変わりな仲間を集めたな。シアリーズもいるわよ。私の胃袋の中に母鳥となることを望んだか。今度は前のようにはいかない。あの子のライフセットの仇を討つ。いいだろう、かかってこい。Wow, zero. Aku rasa tak boleh nak lawan dia ni. Tapi kita attack je. Sebab aku rasa aku tak rasa ini adalah battle yang aku boleh lawan dia. Macam mana untuk aku? Ada berapa lama aku nak kena lawan dia ni? Oi, berapa lama aku nak kena lawan dia? Dia pun tak berapa attack sangat. Dia macam attack speed sikit je. So, macam mana aku ni? Come on! Habiskanlah! Okay, habiskan pun. Takutnya. Berbeto! Ada. を確信しても油断するな。お前を取りこぼすわけにはいかない。先君通り全力で相対そう。聖主カヌヌシと共に。一瞬で回復しやがった。この力まさか本物。そりゃ反則じゃろう。申し訳ありません、アルトリウス様。シグレ様が警護していると思い、油断しました。シグレなら修行に出た。そもそも、
私を一番切りたがっているのはあいつだ。変わらないな。まったく、アイフリードの時といい勝手なやつだ。やはりこのジジイが。違う、誰よりあんたを切りたいのは私だ。アルトリウス様、このゴーマの始末はお任せください。どけ、思いし忌まわしいゴーマだ。痛いでしょ、苦しいでしょ、なのに、なんでベルベットは戦うの。あの子、ライフィセットはもっと痛かった。なのに私は何もできない。ゴーマと慣れ合うと、ニゴ、お前は罰を与えましょう。そのゴーマを殺してお前も命を絶ちなさい。嫌だ。契約を忘れたか。これはお前の主の命令です。命令なんて嫌だ。僕は、この力は、ベルベットが死ぬなんて嫌だ。あれ上、あれに飛び込め、ろくろ。わしを忘れるな。逃がしはしません。あの主の力と血脈の反応とはな、珍しいものを見た。そういうこと。しかし、精霊に弟の名をつけるとは、お前はどこまでも。私分あるあんたら。ベルベット。だからしで。もう少し寝かせて。お姉ちゃん。しょうのない子ね。私のお願いはどうなるの？お願い。え？あの人を頼むわねって。ここは、私は奴らに傷が治ってる。熱、うん、死なな…って…ベルベット、あんたが助けてくれたんだね。今度は私が。Thank you.
ここから出なきゃ。Okay, so kita kena cari budak-budak yang lain mana? Come on. Ada item? Oh, rugi-rugi tak ada item ke sini. Okay, sini tak boleh nak pecahkan. Kalau boleh pecahkan, nak pergi ke mana kau situ, Ira? Hey, mana lain? Aku rasa yang apa nama perempuan tu, yang crybaby tu, Eleanor. Eleanor akan jadi kita punya ni kot. Aku fikir jadi akan kita punya party member mungkin. Selain daripada benda tu, apa lagi yang aku boleh ambil? Tak ada apa-apa. Hey, what is this? Warp portal. Okay, of course. Tak ada apa yang aku boleh ambil pun sebenarnya. Let's go, warp. Okay. Benda ni boleh interact ke? Like live stream ni. Oh, tak boleh. Dia macam live stream kan. Sekejap, tadi kita dari mana kalau belakang ni? Sebab macam lain je betul dia. Okay. Betul dia macam tu. Okay, aku nak kena ingat betul dia sebenarnya ni. Tadi kita situ. Tengok sikit belakang ni. Tengok dia jauh. Ada lagi portal bawah tu. Mungkin tu tempat yang tadi kita datang. Gambatte, life set. Oh, aku ingatkan dia turun. Dia turun. Tak ada apa kan. Tempat ni memang tak ada item kan. Aku terlalu curious ni sebenarnya. Okay, ada portal kat situ. Aku rasa portal yang tak juga. Portal apa kan. Apa nama tempat ni? Apa nama tempat ni? Of course. Extraordinary dimension. Dimension, sorry. Tak ada apa dah. Itu je. Tak ada benda lain yang aku boleh ni. Okay lah, let's go, let's go. Step forwardnya, puzzle. Eh, mana aku? Oh ni. Tak ada benda kan? Oh, aku tak boleh nak patah balik. Portal dah hilang. So, portal merah dalam one way. Baik. Sana ada laluan. Yang ni nampak kan. Bawah ke? Oh, situ. Okay. Tak ada siapa. Oh, come on. Mana lain? Kalau betul tak ada item area ni, aku teruskan je lah. Ya, mata aku melilau juga kan. Kalau extraordinary dimension, mesti ada item yang agak, you know, pelik kan. Okay, kalau aku ke... Kalau aku ke sini dulu. Jangan dia kata akan walk ke tempat yang permulaan semula. Aku just nak tahu ni pergi mana. Kita kat mana ni? Oh, fudge. Tapi dia tak hilang kan. Dia bukan one way. Ya, yang one way adalah yang tanda merah. Merah yang macam tu.
yung bumasura. Jadi bottom era era. Oh my god, apa lama lagi? Macam never ending. Okay. Ni bukan tadi kita dah lalu ke? Ke dia punya rupa map sama? Oh, ada lambang bintang dia tu. Okay, we close now. Alright. なんなのよ。地脈だ。無事だったのね。そうとも言えん。地脈に閉じ込められたようだ。もっともあの場に残っていたら今頃生きていなかっただろうがな。地脈。この空間のことね。自然の生命力が流れる川のようなものだ。世界中に存在するが、普通は見ることも触れることもできない空間だ。そんな場所に、なんで？カノヌシとライフセットの力がぶつかって、地脈が開いたのは間違いない。つまり、そいつの力があれば、元の空間に戻れる可能性があるが。この様子では無理か。もうすぐ傲慢化するぞ。バカなこと言わないで。力を使いすぎたせいなの。まだ止める方法はある。正常なものを器とし、それに宿れば精霊は傲慢化を防ぐことができる。あんたも。これが俺の器だ。だが、こいつは訳ありでな。死神の力を持っていないと宿れない。じゃあ、他に何か。タイマシなら可能です。我らタイマシは、自らの心身を器として精霊を宿らせ、刺激しています。私が、その精霊の器になりましょう。なるほど。つまり、あんたを動けなくして器にすればいいわけね。近づけば死にます。そうなれば、その精霊は傲慢になり、あなたたちはここから出る術を失いますよ。えげつない駆け引きするわね。敵を知り、その弱きを攻めろ。戦いの基本です。アルトリウスの弟子らしい卑劣さね。違います。私はタイマシの力を取り戻した上で、ゴーマ・ベルベット、あなたに決闘を申し込みます。私が負けたら何でも言う通りにしましょう。死でも器でも好きに命じなさい。ほう。ベルベット、死なないって。わかった。この精霊の名は、本来は主がつけるものですが、今はまだ私のものではありませんから。ものじゃない、ライフセット。ライフセット、それなら。原始の泉に生まれし者よ、今名役のちぎりを交わし、我が確約たる神に正常なる世を生む一助とならん。覚えよ、何時に与えるマナを。
いきなりこんな場所に？何がどうなってるんだ？あの棒、まさか地脈を開くとは。マギル。ベルベッタの復讐見物もこれまでじゃな。つまらん落ちちゃったわ。ま、どうでもいいがの。まだ死んだとは限らん。生きておってもしまいじゃよ。あれだけの力量差を見せられておれんはずがない。10ガルドかけてもいいぞ。その賭け乗った。ライフセット、あの女タイマシは。何があった？そうか、例の女タイマシがライフセットの器にな。で、そいつはどこに行ったんだ？六郎たちがここにいたということは、あいつも近くに出ているはずだ。何としても探し出す。もうそんなにムキに並んでもよかろう。助けるって決めたのよ。それにあの子の力は戦力になる。さっきの賭け忘れるなよ。エナブジュー、わしの十ガルドが。Okay, forgotten a device, defense, a device, whatever. Oh no, kita tak ada healer. Habislah. Aduh, aku rasa akunya controller nak habis bateri. Actually, dalam episod yang lepas, aku ada cakap akunya controller nak habis kan. Tapi sebenarnya aku tak tukar bateri pun. Aku macam tengok, oh ni ada lagi lah bateri dia, so aku biarkan dulu. Tapi itulah, inilah yang akan berlaku. So, kita save game kat sini. Yes. But sometimes dia macam tak react dengan aku punya apa yang aku cuba untuk ni. Ada something ke? What is that? Okay, whatever. Okay, tengok dalam ni. So, aku perlukan healer. In case kalau kita akan berlawan dengan apa-apa nanti. Ah, aku tak nak pakai dia ni lah. Aku nak pakai Magiru. Formation dan leader. Okay, pergi area sini pula. Sebab ni tak ada enemy agaknya. So, rasa baik. Dia, oh untuk ni. Untuk dia. Dua-dua dah ni kan. Alah. Tak macam paper doll punya. Okay, kita pergi ke. Okay, ada ni. Mana dah healer aku? Come on. Aku perlukan healer aku. Tanpa dia, aku memang akan mati je selalu nanti. Yeah, let's go. Ada lagi.
What is that thing? Haha! Devil! Aku rasa aku kena tukar setting untuk karakter yang lain. Ha. Jangan attack aku, jangan attack aku tengah charge, okey. Semua masih amber lagi lah. Strategi. Okay. Nearby enemies. Nearby enemy lah kot. Ya, yeah, ini bagi dia macam tu. Balance. Semua balance dulu. Okay. Semua for attacking. Blast. Blast kalau... ni aku reset sendirilah. Aku tak nak ada orang macam main suka-suka nak blast-blast. Wah, undead. Tinggal-tinggal eh. Nanto, ikidomari ja. Washira no bouken mo koko made ka. Kono kabe, hibi ga haitteru. Kore nara. Okay. Eh, aku suka kalau kita biarkan dia idol eh. Nanti dia macam bodoh gila. Dia macam tukar-tukar nanti. Kadang dia joget-joget. Eh, apa ni? Okay. Joget-joget lah apa lah. Aku terhibur pakai dia. Okay. Eh, ada turtle dekat sini. Apa? Ayuh. Kenapalah menatang ni ada apa? Okay. Okay. Jauh sikit. Ah, aku lupa. Button ni sebenarnya... untuk healing. Reaper travel. Okay. Position. Oh, satu lagi. Yes. Kita pergi. Violet Storm. Bila aku dapat ni? Sebab dia random kan. Bila dapat yang ni, dia akan trigger mana-mana yang ni. Okay, triple tremor. Trigger dan ground. First elemental eh. Mana yang aku selalu letak first elemental? Ni fire. Ni bercampur. Okay, ada yang like... spirit of paradise. Yang ni tak payah tukar sebab dia punya use time dia tak banyak lagi. Tukar sekejap pakai. Poison. Kita pakai macam ni dulu. Dah sebab sini dia dah ada poison. So boleh kot. And. Lawan. Tak ada yang diorang.
この拳止められはしない。いや。喂。Ada lagi seekor? Tak payahlah lawan. Shikashi, Taimashi ga seirei no utsuwa to wa magiru. Omae mo sou nano ka? Kiyoraka sugiru otome no washi wa seirei ga yadoritai utsuwa 3 nen renzoku number 1 ja yo. Nara, Erenoa no kawari ni anta o life set no utsuwa ni shitemo ii no ne? Kyakko ja. Washi wa bien fu 1 piki de te ippai ja shi.ビエンフを喰らえば空きができるでしょう。ビエン相手も無理じゃ。お主らも見たじゃろ。ボウはあのとんでもないカノヌシ相手に一瞬なりとも対抗しよった。わしなんぞではとてもとても受け止めきれぬわ。結界の時といい、地脈を開いたことといい、ライフセットには秘めた力があるようだな。けど、あの女タイマシは器になれた。エレノア様はマギル姉さんより頑張り屋さんでふから。ではなおさら探し出して倒さねばのう。ミスミス強力な敵を増やすことになる。見つけるわよ、絶対。Where are we? Let's go。ここは遺跡みたいだが、どこなんだ？壁や柱の様式から考えると、ここは。聖主ウマシアを祀った古代の地下聖殿のようだな。ウマシアは地を司る聖主様じゃったの。そうだ。俺たちが地脈からこの聖殿に出てきたことも無関係ではない。人間たちが聖殿を作ろうと掘った穴がたまたま地脈につながったってことか。こうボコッと。地脈というのはそういうものじゃない。普通の人間には知覚できない自然の力の流れだ。だが、古代には見えない存在を感じ取れる人間が多くいた。人間は彼らの導きによって、聖主に近づくべく、地脈の近くに聖殿を作った。ほほう。聖主は自然の力を操る存在。地脈を聖主と同一視して、ご神体にしたってわけか。そうだ。聖主信仰が強かった時代にはこういった聖殿はあちこちに点在していた。つまりどこも似ておるゆえ、外に出てみん限りここがどこかはわからんということじゃの。そうなるな。穴を掘った時いい刀になりそうな鉱石とか見つからなかったのかな。お前には説明しても意味がなさそうだな。前からちょっと思ってたけど、アイゼンって案外説明好きよね。Wait, ada tanda seru? Tadi kita dah ambil. Boleh lah turun dulu. Oh no, aku tak nak yang dangerous fight. Dangerous battle. Bahaya gila. Dengan tak ada healer ni, item pun tak banyak. Jangan. Oh, aku ter. Apakah? Waistcoat, okay. Check it out. Semua dah master dah. Defense when HP is 8%. Oh. Lower. Effect burn eh. Aku rasa yang ni dia dah ada burn. Takpelah. Kita skip semua battle lah kot. Sekejap eh. Sini ada like Oh, wow. Fire. Oh, ada kat situ. Awak invisible. Oh no, aku terlanggar yang ni. Actually, bahaya ni. No. Ah, babi lah.
バスばっかり。Okay, okay. Okay, ambil tu, ambil tu, ambil tu. Ah, tak apa, bagi diorang. Bagi diorang ambil. Aku tak perlukan. Oh, shoot. What? Siapa yang attack aku sampai celaka betul? Thank you. Oh. Oh my god, sebab tu aku tak suka dangerous battle lah. Dia akan jadi macam ni. Sekejap, bagi aku control kau. Oh my god, siapa nak bagi? Dia apple gel dekat. Oh shoot, aku tak boleh nak. Come on. Have to. Aku kena cepat. Sebab tu kalau dangerous punya battle memang aku pakai velvet je. Kasi cepat habis battle. Oh. Ember fire, yadadadad. Ada lagi ke? Oh, ada lagi kat situ. Asalkan bukan dangerous part, aku okey. Dengan kita tak ada healer ni, janganlah mandai-mandai. Wih. Bahaya ni. Okey. Good. Jangan langgar dia. Oh, no, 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 no. Tak nak lawan kau. Alright. Dia pergi kat tanda seru yang yang tadi kat atas tu. Atas ke bawah aku tak ingat. Oh my god. No, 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 aku tak nak lawan kau. Macam mana aku nak mengelak ni? No, aku tak nak. Oh, shoot, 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 shoot. Oh, sebaik. Ui. Takkan sekali-sekali aku nak masuk. Apa ni? Anatagata wa. Oh, kami ni ga mise o dashite oru. Ii tokoro de atta wa. Hokyū o negai. Ii shi kedo dame ssu. Konkai wa warimashi ryōkin de o negai suru ssu. Warimashi. Kore kameya, shitte oru ka? この辺りには旅商人を襲って食らう恐ろしい化け物がおるそうじゃぞ。旅商人を食らう？そやつは黒髪の女子に化け、アコギな旅商人を見つけると頭からむしゃむしゃと。アコギな亀商人の場合は甲羅からバリバリとおいしくいただいてしまうとか。オイラ、アコギじゃないっす。サービス期間だから通常価格でお届けするっすよ。助かるわ。マギル、お客様の笑顔をあげといて。にんまり。恐縮っす。どうだ。はい、OK。Finally, kita boleh stock. Oh, ini dia maksimum. 15 kan? Life battle. Indonesia tak apa. Holy. Kita beli je semata-mata. Awesome. Oh, kita ada lagi. Apa yang okay, win ada. Okay. Komanshu pun banyak. Oh, lama kita tak masuk kan? Foreign talisman. Oh, okay. Ini dah learn.
kita jual lah kot mana-mana barang yang ya macam ni terlalu banyak gila. Kita buang yang macam satu je demi skill dia. Banyak gila. Fokus plus 8. Nah, jual. Sama. Oh my, banyaknya. Patutnya aku dismantle, kan? Tak apa. Nanti lah aku buat secara secara off camera ke apa. Brass crap. Ah, dia punya tak boleh nak buat lah kan. Damage against stun for plus 10. Okay, kita check kejap. Eh, ni tak ada lagi. Ni ada ke? Tak ada. Yang ni? Ada yang baru. Ada yang baru. Buat masa ni. Yang ni dia tengah learn lagi. Cute shoes. Kita bagi yang ini. Ini yang cute shoes kan? Okay. Ada kosong tapi tu rasanya yang Rokuro pakai kan, burning dash. Oh, dah ada banyak. Nice. Aku tak perasan. Tak selama ni kalau cak kali experience punya window tu aku just skip je. Malas nak tengok. Okay, kita bagi sekali dengan defense. Oh man. So kiri atau kanan? Kita pergi kanan dulu. No, aku tak nak lawan dengan kau. Oh no. Aku tak nampak kan tu. No, aku tak nak lawan. Good job, okay. Rosemary. Tengok sini sekejap. Punishing. Dia punya tak ada lagi. Sini settle area ni. Okay, macam mana aku nak lepas tadi? Banyak tu kat situ. Oh no. Sebab dia invisible lah. Aku tak tahu. Oh no. Tengok tu dia invisible. Dia macam kalau kita lambat tu memang dia ni lah. Memang kena kat kita balik lah. Tersilap jadi just battle kan. Jadi just battle memang aku tak galakkan. Tanpa healer. Okay, caps.
Ano? Aku nak ambil ni. Apa je? Tak ada apa-apa belakang. Eh, ada ni. Lai batu. No. Ayo. Sungguh-sungguh dah nak lawan aku. Oh no, jangan kejar. Oi, alamak ni jalan betul lah. Sebab ada jalan keluar. This is upper room. Oh meh. Tapi kita kena cari itu dulu kan. Lafisette dan Eleanor. Ya, kita dah jumpa save point. Fudge. Selalunya kalau dah jumpa save point ni memang tempat yang betul. Selalunya. Mana aku dah buat ni? Ataupun... aku akan save dulu. Dan kita akan jumpa lagi dalam episod datang. Sebab kita pun dah berapa minit ni. Dekat 50 minit dah kan. So kita akan jumpa lagi dalam episod datang. Jangan lupa tu subscribe ke channel aku. Tutup banyak video. Dan kalau video menarik boleh tekan like. Kalau ada apa-apa yang korang nak tanya. Mungkin nak suggest video ke apa. Ataupun game. Boleh je pergi dalam Twitter aku. At HoneyAmy. Ataupun pergi je drop komen kat bawah. So thank you for watching. Bye-bye semua. Take care. Dadah.